Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insya-Allah pada kali ini kita akan berbincang berkenaan dengan arkanus solah. Arkanu bermaksud rukun-rukun, jamak ataupun plural bagi perkataan ruknun. Kita lihat bagi rukun yang pertama, iaitu al-qiyamu fil fardhi 'ala al-qadir, iaitu berdiri betul, berdiri tegak bagi yang mampu. Al-qiyamu berdiri fil fardhi bagi solat fardu 'ala al-qadir bagi yang mampu. Maksudnya sekiranya kita melakukan solat sunat, kita boleh melakukannya dalam keadaan yang duduk. Manakala 'ala al-qadir di sini bermaksud yang mampu. Sekiranya kita ditimpa oleh musibah ataupun masalah kesihatan, walaupun kita mengerjakan solat fardu, kita boleh melakukannya dalam keadaan duduk, baring dan sebagainya mengikut kemampuan. Firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 238, A'udzubillah minasyaitanirrajim wa kumu lillahi qanitin, bermaksud dan berdirilah kerana Allah, iaitu di dalam sembahyang kamu dengan taat dan khusyuk. Rukun yang kedua iaitulah an-niyah, bermaksud niat semasa hendak melakukan solat. Niat solat subuh, solatus subhi, usalli solatus subhi raka'ataini imaman ataupun ma'muman lillahi ta'ala. Usalli bermaksud sahaja aku mengerjakan solat subhi, solat subuh, rakaataini, dua rakaat, imaman sebagai imam ataupun makmuman sebagai makmum lillahi ta'ala. Seterusnya solatuz zuhri, solat zuhur, niatnya usalli solatuz zuhri arba'a rakaatin imaman ataupun ma'muman lillahi ta'ala. Salli salat az-zuhri, sahaja aku mengerjakan solat zuhur arba'a, empat raka'atin, raka'at, imaman sebagai imam ataupun ma'muman sebagai makmum lillahi ta'ala. Salatul asri, solat asar, niatnya adalah usalli salatal asri arba'a raka'atin imaman ataupun ma'muman lillahi ta'ala. Usalli salatal asri, sahaja aku salat atau sembahyang salat asar arba'a raka'atin, seperti salat zuhur juga, empat raka'at, imaman sebagai imam ataupun makmuman sebagai makmum lillahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala. Diikuti dengan solatul maghrib, solat maghrib, usalli solatul maghribi thalatha raka'atin imaman ataupun makmuman lillahi ta'ala. Usalli solatul maghrib, sahaja aku solat maghrib thalatha raka'atin. Kalau zuhur dan asar kita guna arba'a, untuk maghrib kita tukar kepada thalatha. Arba'a bermaksud empat, manakala thalatha bermaksud tiga. Raka'atin, raka'at, imaman sebagai imam ataupun makmuman sebagai makmum lillahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala. Manakala solatul isyak bermaksud solat isyak, niatnya adalah usalli solatal isyai arba'a raka'atin imaman ataupun makmuman lillahi ta'ala. Usalli solatal isyak, sahaja aku solat isyak arba'a raka'atin, empat raka'at, imaman sebagai imam ataupun makmuman sebagai makmum lillahi ta'ala. Perlu diingat di sini tuan-tuan dan puan-puan, al-insya'a ainnya berbaris bawah.
Sekiranya ain berbaris bawah, bermaksud solat Aisyah. Manakala sekiranya ain berbaris atas, bermaksud Al-Asyak. Di sini membawa maksud makan malam. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.